wa barakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain Alhamdulillah kita mulakan kuliah kita pada malam ini dengan baca ummul Al quran al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله أتمنى terima kasih pada semua kerana sudi bersama dengan saya pada malam ini cuaca uh, di luar sana agak uh, berkilau-kilau berkilat-kilat di luar sana kita doakan uh, talian kita okey kita doakan majlis kita berjalan dengan baik dan program kita dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala saya mulakan dahulu pada malam ini dengan membaca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, Nabi berkata uh, Nabi berkata inna marahu kullahu khairun wa laisa zalika li ahadin illa al mu'min in asabathu sarau syakara fakana khairal lahu wa in asabathu darra sabara fakana khairal lah Baik Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ajaban li amril mu'min satu perkara yang menarik yang menghairankan tentang sikap orang yang beriman ini. Kata Rasulullah, "Hairan, aku tengok orang yang beriman ni. Ah, uh, ni dia. Sebab apa?" Kata Nabi, "Innam inna amrahu kullahu khairun." Sesungguhnya perkara ataupun pekerjaan mukmin itu semuanya menjadi satu kebajikan. Sekiranya mengenai seseorang itu akan kesukaan Maka dia akan menjadi seorang hamba yang bersyukur Dan jika sekiranya Menjadi ataupun terkena kepada seseorang itu akan kemudaratan Maka dia menjadi seorang yang sabar Itu juga satu kebaikan kepada dia Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Di dalam hadis ini Nabi SAW Menyebutkan kepada kita Tentang sifat yang dikatakan sebagai sifat orang yang beriman satu perkara yang menghairankan terhadap orang yang beriman Semua benda pada orang yang beriman ini adalah benda yang baik Kalau dia mendapat kenikmatan Dia menjadi hamba Allah yang bersyukur Maka itu kebaikan pada dia Kalau lah orang yang beriman itu satu perkara yang mudarat Maka dia menjadi seorang yang sabar Maka sabar itu juga merupakan kebaikan kepada dia Kenapa saya bacakan hadis ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Kerana kita sekarang diuji Dengan ujian Yang kita sebut sebagai COVID-19 Coronavirus ya, Dulu kita faham Corona ni Toyota ya. Sekarang hari ini orang kampung pun dah boleh sebut ada Coronavirus Covid-19. Oi, orang tak leman boleh sebut sekarang. Yang dia tak boleh sebut hand sanitizer, sampai sekarang tak boleh sebut. Hand sanitizer kita sampai sekarang tak apa nak fasih lagi sebutnya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab ada orang bertanya, kalau Allah sayang kepada orang Islam, kenapa Allah tidak angkat wabak ini daripada orang Islam? Kenapa? Sampai nak pergi Mekah, nak semayang di Masjidil Haram pun tak boleh. Nak buat umrah tak boleh. Macam mana ni? Sampai nak semayang di masjid sebelah rumah pun tak boleh ni. Melainkan tu imam tu siak je. Ya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya menjawab persoalan ini daripada hadis ini. Daripada hadis ini memberikan jawapan kepada kita. Kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Allah Ta'ala beri kepada kita sesuatu nikmat, Allah beri kepada kita sesuatu kenikmatan. Kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Malah disuruh kepada kita. Nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita itu kita tunjukkan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Disuruh tunjukkan nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Disuruh sebut pun kerana menyebut-nyebut tentang nikmat yang Allah Taala bagi itu merupakan suatu perbuatan yang dipanggil sebagai syukur menyebutnya menggunakan memakai sesuatu kenikmatan yang Allah Taala bagi itu nama dia syukur termasuk dalam maksud-maksud perkataan syukur itu sendiri Tuan-tuan, bila kita mendapat nikmat daripada Allah, kita disuruh menjadi Allah, menjadi hamba Allah yang bersyukur. Sehinggalah Allah berkata la in syakartum la Sebab itu orang Islam apabila mendapat sesuatu kenikmatan bukan dia setakat dia seorang saja yang merasai kenikmatan tu. Orang yang beriman kalau dia dapat sesuatu nikmat, orang lain pun dia rasa. Dengan zakat, dengan sedekah, dengan infak dengan hibah, dengan wakaf. Nampak tak hebatnya orang yang bersyukur apabila dia mendapat nikmat. Harta dia agih-agihkan dia, sedekah ni Allah mencurah-curah dia. Tetapi apabila dia mendapat musibah, orang yang beriman itu adalah sabar. Kerana dia tahu sebab dia adalah hamba. Bila sebut kita adalah hamba, maka kita di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala kita tertakluk kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya Allah bagi nikmat dan ada kalanya Allah Taala memberikan mudarat kepada kita. Allah memberikan ujian kepada kita. Allah Taala memberi dan orang beriman bila dia mendapat musibah, apa dia buat? Dia menjadi sabar. Sehinggalah Allah Taala menyebut innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah Taala itu adalah bersama dengan orang-orang yang sabar. Bukankah dapat musibah itu dia menjadi sabar dan apabila dia sabar dia pula mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita diuji dengan musibah, mudarat dan sebagainya, janganlah cepat-cepat kita mengatakan bahawa itu adalah balak. Itu adalah Allah tak suka dan sebagainya. Takkan orang yang baik Allah tak suka Kadang-kadang itu bukannya dipanggil sebagai balak Kadang-kadang dipanggil sebagai ujian kepada dia Ibtalahu Allah Ta'ala uji kepada dia Untuk apa? Dinaikkan darjat Nak tengok sama ada dia sabar ataupun tidak Kalau kita nak tengok kata Ustaz, Saya pergi masjid pun saya sakit macam mana Ustaz? Lain kalau saya tak pergi masjid Saya pergi masjid Saya kuliah depan sekali Ustaz tapi kenapa saya sakit? Habis tu Nabi Ayub tak sakit. Nabi Ayub tak sakit. Ustaz, anak saya baik ustaz. Tak pernah tinggal semayang ustaz. Macam mana ustaz kena penyakit COVID-COVID ni pula ustaz. Habis tu Nabi Zakaria pun meninggal ke oi. Nabi Zakaria pun wafat tapi wafatnya dibunuh. Jadi kalau kita mengatakan bahawa saya orang baik, anak saya orang baik, jiran saya orang baik, kenapa ditimpa musibah dan sebagainya? Nabi-Nabi juga diuji Dan ujian mereka lagi teruk daripada kita Adakah mereka itu mendapat balak daripada Allah? Tidak Sebab itu kita kena faham Itu adalah ujian daripada Allah Untuk dinaikkan dinaik, pada makam yang bagus Dinaikkan pada ujian yang bagus Sebab itu Allah Ta'ala sebut Lina beluakum ayyukum ahsanu amala. Bila Allah Ta'ala uji kita ini, Allah Ta'ala nak tengok siapakah di kalangan kita yang paling baik amalan dia. Jadi, ada orang yang bila sihat, dia semayang. Bila sakit, lagi kuat dia semayang. Ada orang yang bila sihat, dia semayang. Bila sakit, dia tak semayang. Ha, nampak tak tuan-tuan? Ada orang bila dia sihat, dia sedekah. Bila dia sakit, dia tak sedekah pula. Ada orang bila dia sihat, dia berzikir. Bila dia diuji dengan ujian sakit, lagi kuat dia berzikir. Ada orang yang bila rajin berzikir waktu sihat, waktu sakit sudah mengamuk pula. Maknanya dia gagal. Di situlah Allah Ta'ala letakkan kepada kita satu ujian. Jadi bila berlaku sesuatu perkara yang tak elok kepada kita sebenarnya, kadang-kadang dia menjadikan kita makin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala setengah orang akan dapat macam itu yang kedua kadang-kadang ujian atau musibah ini merupakan satu peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala maklumlah kita ni dah jauh dah hidup dalam mewah kan hidup dalam mewah, makan mewah, pakaian mewah, segala-gala mewah, terbang sana, terbang sini, terbang sana, terbang sini, mewah. Bila mewah, kadang-kadang ada yang lupa. Allah Taala ni sayang pada kita. Bila lupa, takut nanti jauh sangat pergi dia. Maka Allah datangkan satu ujian, Allah datangkan satu musibah untuk tarik balik. Macam kita lah naik kapal terbang Duduk atas kapal terbang Pakai earphone Tengok drama, filem atas kapal terbang Relax Pramugari pula hantar makan-makan pula Relax, tidur tenang Macam tak ada masalah ya. Nampak? Relax Sekali Allah bagi goncangan pada kapal terbang Earphone pun dibuka dia punya TV tadi pun terpadam sendiri dia. Rapat kita pegang. Pejam mata kita ni. Begini duk pegang. Pada masa itu siapa yang kita ingat? Ada kita ingat PUBG masa itu. Ada kita ingat Liverpool masa itu. Ada kita ingat Sup. Gearbox masa itu. Ada kita ingat Chicken Chop. Tak ada. Yang kita ingat Allah. Ya Allah. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nampak tak? supaya kita balik menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Selama ni menguap pun tak nak sebut nama Allah. Bismillah pun tak nak dibaca bila makan. Allah bagi macam ni supaya kau balik pada pada Allah taala. Sebab itu Allah taala bagi kita sakit perkataan yang paling banyak disebut bila sakit ialah Allah. Nak bangun kerusi. Allah. Allah nampak. Nak duduk atas kerusi. Allah. Allah. Alah, nampak tak. Mana ada orang sakit bila nak bangun kursi sebut benda lain? Ada tuan-tuan habis sebut benda lain. Oh, ni lupa. Ada tuan Jarang tuan-tuan. Tak pernah kita dengar lagi. Lah. Yang disebut ialah Allah. Sebab itu Allah Ta'ala ni dia bagi kita sakit pada masa itu. Supaya kita kembali sebut kepada Allah. Sebab itulah Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Al-lazina iza asabat hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un orang yang beriman ini bila dia ditimpa dengan sesuatu musibah maka dia akan mereka akan berkata sesungguhnya daripada Allah kita semua ini datang kepada Allah lah kami akan dikembalikan subhanallah masyaallah Kadang-kadang musibah ni tuan-tuan dia membawa maksud kepada kita. Membawa maksud kepada kita tentang balak. Sebab Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran Misalnya di dalam Surah Al-A'raf Ya Wa kam min karyatin ahlaknaha Faja'aha ba'asuna bayatan Awhum qa'ilun Allah kata berapa banyak kami telah binasakan kampung-kampung negeri-negeri. Dan kami turunkan balak kepada negeri itu pada waktu malam. Sedang mereka tidur dalam rumah mereka. Ataupun pada waktu siang sedang mereka berkata-kata. Sedang bercakap. Berbual-bual Turun balak Maknanya kadang-kadang musibah yang didatangkan oleh Allah ni pada setengah-setengah manusia Berbentuk balak Kenapa berbentuk balak? Kerana pelanggaran hukum yang kita buat Pelanggaran hukum yang kita buat Sesuatu benda yang kita ditegah kita buat Allah dah bagi peringatan tak nak ikut. Allah dah bagi warning tak nak ikut. Dah dihantar larangan tak nak ikut. Dihantarkan kepada kita penasihat pun tak nak ikut. Maka dah sampai masanya untuk Allah membuatkan sesuatu itu sebagai satu pengajaran yang dipanggil sebagai wabak. Yang dipanggil sebagai balak. Yang dipanggil sebagai kerosakan. Akhaznahum baghtatan fa'idhahum mublisum. Diturunkan sesuatu balak itu secara tiba-tiba mengejut. Tak disangka. Begini itu duduknya. Ha, yang ni yang kita takut. Sebab bila Allah Ta'ala menurunkan sesuatu wabak, sesuatu balak macam ini, Allah bagi semua. Dia tak kata ni kalau demam denggi misalnya atau imam tak kena. Ha, elok nyamuk. Elok nyamuk tu nak gigit. Bila nak gigit tengok-tengok tu -tengok, imam. Ha, cancel lah. Pergi cari orang lain lah yang tak semayang Yang ni tak semayang boleh buat Tak nyamuk bukan macam itu tuan. Virus eh, ya. ni Ustaz Kazim ni Tak payah pergilah lah pula Ustaz Kazim ni Pergi cari orang lain lah Virus tak macam tu Dia bagi semua Sebab semua orang akan mati Tetapi Akan dihisap mengikut amalan masing-masing Wataku fitnatan La tusiban nalazi minkum khasah Takutlah kamu dengan satu fitnah yang bila Allah turunkan kepada kamu Dia bukan setakat turun kepada orang yang zalim di kalangan kita Bahkan ujian ataupun fitnah yang turun ini Balak yang turun ini merata semuanya Yang baik pun kena, yang budak pun kena Tetapi mereka ni orang baik Walaupun mereka kena, mereka sabar dan sebagainya Maka di hari kiamat akan dibalas mengikut amalan masing-masing, kedudukan masing-masing. Siapa yang zalim beginilah balasan dia. Siapa yang baik yang beriman kepada Allah walaupun matinya dalam musibah dan sebagainya, maka mereka mendapat kebaikan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ya, kita lihat di sini telah pun ramai yang bersama dengan kita pada Uh, malam ini saya tengok ramai banyak mesej yang masuk okey uh, Zakaria Hashim Shimi Al Peraki sedang menonton kita juga ya daripada Hasri Zulkifri, Lani Azahar, uh, Muhammad Azhar suara macam tak dengar Zulkifri Assalamualaikum Ustaz cantik baju ya uh, har Hariani Edaya eh, Ustaz nak tanya sikit Uh, luar daripada tajuk betul ke kalau kita ziarah kubur orang yang dah meninggal dia dia tahu kita datang dan betul ke orang yang cakap hari kami hari jumaat roh tunggu di kubur uh, betul ke dan satu lagi betul ke kalau anak tak solat setiap waktu malaikat akan lempar batu daripada api neraka kena pada ibu bapa kita ah uh, ustaz jawab nanti tak apa saya nak tahu jawapan jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya bila kita menziarahi kubur ya satu uh, perkara yang memang kita dituntut ataupun disuruh menziarahi kubur tapi kena adabnya kena betul caranya ya jangan kita ni uh, faham ziarah kubur ni macam nak pergi melancung pula ya ada ucapan salam dia ada adab susilanya jangan duduk di atas kubur ya, setengah orang baca Quran di atas kuburnya pijak di kuburnya kenalah jaga juga dan kita dalam kitab-kitab mengatakan bahawa uh, mereka mengetahui ataupun mengetahui siapa yang menziarahi ataupun uh, siapa yang datang itu di, di alam barzah ya keadaan di alam barzah sama ada hari kami hari Jumaat roh tunggu di kubur ni wallahu a'lamlah tuan-tuan okey pergilah ziarah hari apa pun waktu malam pun boleh ziarah cuma kita sekarang ni tak beranilah okey masalah yang kedua tentang masalah tak sembahyang. Bila anak tak sembahyang, anaklah yang menanggung dosa tak sembahyang tu. Mak dah suruh anak tak tak nak sembahyang. Pak dah suruh anak tak sembahyang. Apa pasal bapak pula masalahnya? Anak tak sembahyang boleh cakap pula, saya tak sembahyang ustaz, bapak saya yang nanggung dosa saya. saya ni isteri ustaz. Saya tak sembahyang suami saya lah yang menanggung semayang dosa saya tak sembahyang. Siapa cakap engkau tak sembahyang lah yang nanggung dosa. Anak tak sembahyang, anak lah yang menanggung dosa Tetapi bapa kalau tak pernah suruh ha, Yang ni yang kita tahu Mak tak pernah hajar, bapa tak pernah hajar bapa tak pernah suruh, bapa tak pernah hajar anak sembahyang Langsung tak peduli ha, Maknanya dosa si bapa tadi sebab tak menyuruh, tak mengajar Ayah ha, ni yang kita takut. Tapi kalau anak tu tak semayang juga, dia tetap berdosa. Yalah ustaz macam mana saya nak semayang Bapak tak ajar saya Memang bapak kau tak ajar Habis tu ustaz di sekolah agama rakyat tak ajar ke Kenapa tak masuk sekolah agama Kenapa tak belajar dah tahu tak pandai semayang Janganlah cik menyalahkan orang kalau macam tu seronoklah lah tak semayang. Suami saya yang tanggung. Seronoklah lah tak semayang. Mak bapak saya yang tanggung. Oh janganlah macam tu tuan-tuan. Ya, jadi kita ambil sendiri. Mak kita tak ajar kita semayang. Bapak kita tak ajar kita semayang. Kita ambil inisiatif untuk belajar kita. Dan dalam masa yang sama, kita semayang berjamaah. Ajak mak dan ayah kita semayang sama-sama. Insya Allah kita bina kedudukan yang baik di dalam rumah tangga kita. Baik, kemudian kita sambung lagi bacaan di sini. Uh, Alhamdulillah dapat dengar ustaz dengan dengan jelas Nur Faizah Mak audio tak jelas. Aduh kan jadi saya tak dapat tulu mungkin cuaca kot. Zakaria Hashim, Ustaz Muhammad Kazim Elias, salam dari Hospital Bainon, Ipoh. Doakan saya ustaz insya-Allah kita doakan pada saudara Zakaria Hashim yang sekarang dirawat di hospital Uh, tuan Kubainon di Ipoh diberikan kesembuhan yang baik pada kita. Alhamdulillah daripada Rosya, daripada Batu Pahat, hujan lebat sebelum kita uh, mulakan ceramah. Ya, di sini pun hujan lebat juga. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT. Bila kita sebut tentang musibah, apa yang perlu kita buat? Ya, dalam keadaan sekarang ni, misalnya, musibah sekarang ni apa perlu yang kita buat sebenarnya tuan-tuan bila kita faham tentang virus penyakit wabak musibah dan sebagainya ada setengah orang yang ya memang kita takut adakah salah takut pada virus adakah salah kita takut kepada harimau adakah salah kita takut kepada uh, ular dan sebagainya yang pertama mereka itu adalah makhluk Allah Memang kita takut Tetapi kita takut Sebenar-benar takut ialah Ketuaatan kita ialah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ada orang berkata kenapa tak pergi semayang di masjid Kamu ni takut virus ke Takut mati ke Takut pada Allah kita tak pergi semayang di masjid Bukan bermakna kita tak semayang di rumah Semayanglah di rumah kalau pergi punya masjid misalnya Semua pakat sakit mati semua Habis mati semua pula Habis tu siapa yang nak mempertahankan Islam Siapa yang nak mengembangkan Islam nanti Kalau semua pakat sakit belaka Di sini kita kena faham Rukhsahnya keringanan yang diberikan kepada kita Tetapi bila berlaku musibah seperti ini kita untuk makin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin dekat. Bayangkan tuan-tuan, Allah Taala berikan kepada kita satu virus. Yang dengan satu virus satu dunia kelang kabut. Satu dunia kelang kabut. Keluar rumah tak boleh, naik jalan tak boleh, ada duit banyak pun tak boleh berjalan. Nak buat apa ni? Nak buat apa sekarang ni tuan-tuan? Duduk di rumah ada kereta minyak tak kering-kering sekarang Duduk di rumah tiga suku pun duduk di rumah sekarang Sebenarnya Allah nak ajar pada kita Segala kemewaan yang kita ada ni Adalah bersifat sementara Adalah bersifat pinjaman daripada Allah Dan cukuplah Allah Ta'ala hantarkan satu benda yang sangat halus Yang tak nampak dengan mata kasar Dengan virus ini satu dunia terganggu Ekonomi terganggu Pentadbiran terganggu Orang kaya terganggu Orang miskin terganggu Segala-galanya Untuk apa? Untuk kita balik pada Allah Mungkin selama ini kita dah jauh sangat pada Allah Selama ini kita bebas Nak cakap apa pun cakap Nak makan benda apa pun makan Jumpa tengah jalan Kutip makan Benda tu duduk atas pokok bergantung Tarik buat sup pergi makan Baliklah pada fitrah yang asal Makan yang halal dan tayyiba Kita ajak orang balik makan yang halal Yang buruk, yang haram, yang tak elok Jangan dimakan Supaya balik normal balik Selama ni kita lihat ada orang yang banyak menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah orang dah tak kisah dah. Sedangkan Allah dah pesan dalam Quran jangan kita ini menyalahi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan. Jangan kita menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takun fitnatun kamu akan diturunkan azab kepada kamu. Autusibahum azabun alim akan diturunkan azab yang pedih kepada kamu hari ini tuan-tuan, akibat daripada kita membiarkan orang menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini jadi sungguh. Allah turunkan fitnah dan Allah turunkan azab yang begitu dahsyat kepada kita. Jadi mungkin pengajaran yang kita kena ambil hari ini selepas ini ambil tindakan kepada orang yang menghina Nabi Muhammad, yang mengutuk Nabi Muhammad, yang menghina Islam, yang menghina unsur-unsur dan syiar-syiar yang terdapat di dalam Islam lebih tegas lepas ini. Yang ketiga kita nak orang-orang yang terang-terang melakukan kemaksiatan. Bercanggah dengan apa yang telah dijadikan dia oleh Allah balik bertaubat. Kalau dulu kita membiarkan golongan ini bermaharaja lelah. Laki-laki nak jadi perempuannya, jantan nak jadi perempuannya dengan bangganya duk sebut-sebut sebut, sebut, sebut seolah-olah Tuhan tak boleh buat apa pada dia. Cuba kalau saya salah mesti Tuhan turunkan bala pada saya. Ha sekarang semua Allah turunkan bala. Golongan macam ini pun tuan-tuan perlu diambil tindakan supaya kita balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kerana mereka-mereka ini Allah Taala turunkan bala yang akhirnya menjadikan kita semua jadi susah. Mungkin selepas ini kita melihat Pertambahan yang ramai di dalam masjid Yang solat berjamaahnya Yang mengikuti kuliahnya Dan yang paling saya rasa tuan-tuan yang kita kena muhasabah Dah berpuluh-puluh tahun lah kita ni asyik bergaduh Berpecah belah sama-sama kita Sama-sama umat Nabi Muhammad Sama-sama menyembah Allah Sama-sama Islam Bergaduh, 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 bergaduh dan lebih malang lagi kita ingatkan bila dah datang musibah macam ni kita kembali bertaut lupakan segala sengketa selesaikan masalah bersama rupa-rupanya turun masalah musibah macam ni pun masih nak bergaduh lagi bila Tuhan nak tolong kita kita duk tanya mata nasrullah mata nasrullah bilakah bantuan Allah akan sampai nak sampai macam mana bantuan kita ni sama-sama bantuan dengki mendengki dapat bantuan pun kita dengki mendengki nak agihkan bantuan pun dengki mendengki kutuk mengutuk macam-macam yang kita sebut tak bolehkah pada masa ditimpa musibah seperti ini kita mulakan dengan perkataan yang lebih baik jom kita bersatu hati jom kita berkasih sayang mudah-mudahan kita mendapat kerahmatan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan yang dirahmati Allah Ya Puan Jamilah bacuk line tak berapa elok Internet slow ya, Sebab ramai peminat ustaz ya ke? Saya pun di sini pun slow juga kan? Sabarlah tuan-tuan di sini hujan Jadi nak buat macam mana Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT Nur Jamil daripada Kampung Medan PJ Clear Alhamdulillah Begitu juga daripada Sandakan Mir Hanis Dari Sandakan Begitu juga daripada Hamidah Osman dari Singapura Ustaz alhamdulillah jelas Syahirah Azidar Muhammad Ihsan nak buku-buku belakang tu please subhanallah Muhammad Azhar Zahar daripada IPO Ujian rahmat alhamdulillah begitu juga daripada Afizah siaran jelas kami di Serike di Sarawak Alhamdulillah Muhammad Rafizi Ustaz bertambah handsome sekarang Handsome ni tak nampak ni Dah side burn ni tuan-tuan Nampak garang sikit Nanti nak simpan macam Alexander Graham Bell lepas ni Tuan-tuan yang dirahmati Diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah ya Saya nak bacakan kepada tuan-tuan Satu lagi hadis Nabi SAW Wasallam. Dalam keadaan kita ditimpa ujian sebegini Apa yang kita nak Kita nak mencari Sesuatu yang Allah redha pada kita Sesuatu yang Allah sayang pada kita Bila Allah bila Allah sayang pada kita Kita mohon doa Allah makbulkan doa kita Mudah-mudahan Allah kesian pada kita Ya Kita rindu pada masjid Bayangkan Ramadan nanti saya tak boleh bayang Tuan-tuan kita Selalu semayang terawih di masjid Berbuka puasa di masjid ya lepas sahur kita ke masjid tapi bayangkan kalau lah perkara ini berpanjangan macam mana kamu kita ya ada orang kisah tentang bazar Ramadan dia ya, asyik nak bincang puasa pasal Ramadan dia fikir dia ya, pasal Ramadan tak ada tak apa dia ya, masak di rumah pun boleh tapi yang kita susah hati sangat ni tuan-tuan tentang keseronokan kita bulan Ramadan Nanti kesunyian akan berlaku Tak apalah sebagai orang Islam apa pun tak apa Sembayang terawih di rumah pun tak apa Tetapi kita nak kalau bolehlah Benda ini selesai cepat Supaya Allah Kasihan pada kita Bagaimana kita nak dapat kasih sayang Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam Sebut inna Allah lakum Salasan Wa yakrahu lakum salasan Fayarda lakum an ta'buduh wa la tusyriku bihi syai'a wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a wa la taferruku. kata nabi bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Reda kepada kita pada tiga perkara dan benci kepada tiga perkara apakah perkara yang Allah taala suka kepada kita yang Allah taala reda kepada kita yang pertama sekali antabudu wala tusyriku bihi syai'a ah. dan yang ketiga wa anta tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu yang pertama kita sembah Allah saya seronok tengok jemaah tablet ya doktor puji nurse puji frontliner puji cluster dari ataupun cluster tablet mereka tulis dalam Facebook, mereka tulis dalam kata-kata kami selesa melayan mereka, merawat mereka. Azan berkumandang, semayang didirikan dan mendapat kerjasama yang sangat baik. Bayangkan tuan-tuan dalam keadaan sakit, semayang tak tinggal. Subhanallah. Inilah yang kita nak. Sebab tu sekarang ni tuan-tuan, masjid kita tak boleh pergi berjemaah. Tak apa, kita jemaah di rumah dalam keadaan musibah ni tolong jemaah di rumah sembah Allah. Sampai bila kita nak tengok TV tak habis-habis drama tak habis-habis ni bila? Cukup pukul 7 dah siapkan sejadah, bentangkan sejadah. Bapa dah mula start nak jadi imam, anak dah azan, mak dah standby dah. Kalau selama ini kita sibuk pukul 7 malam masih lagi di jalan raya, Tujuh malam mungkin lagi di kot takraw, di padang bola, di shopping mall. Tapi hari ni mana ada dah. Jangan katakan kot takraw, kedai, disko pun tutup. Karaoke pun tutup. Ha bayangkan Allah Taala punya hebat. Dia hantarkan semua virus ni, semua tutup. Semua duduk dalam rumah. Apa kita nak buat? Pada masa itulah kita beribadat kepada Allah. Bapak-bapak, abang-abang yang selama ni mungkin Tak pernah nak jadi imam semayang Apa kata? Jom jadi imam semayang Selama ni kita semayang laju, cepat Nak habis cepat Apa lagi kita nak kerja sekarang? Semayang dengan khusyuk Baca, zikir mulama baca Cubalah Kita buat satu benda yang banyak masa untuk Tuhan Kalau dulu kita jarang baca Quran Saya yakin kakak -kak dan abang-abang yang mengikuti FB Live kita pada malam ini Dah khatam Quran, Alhamdulillah Bulan Syaban dah habis dah Quran Nanti nak masuk Ramadan, nak khatam lagi sekali Alhamdulillah Syukur pada Allah Yang kedua Jangan kita sekutui Allah dengan sesuatu pun. InsyaAllah. Saya petang tadi tengok satu YouTube. Satu orang yang murtad. Dia tak lah apa semua insyaAllah. Satu hari saya akan jawab apa yang dia tak puas hati tentang Islam. Tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, saya kesian tengok dia. Dia tak jumpa jawapan Akhirnya masuk agama lain Dan dia kata agama baru dia lebih baik daripada Islam Dan yang seronoknya pula dia cakap seorang-seorang dia Memang lah Ya yeah. Kalau tak faham tanya Kau mungkin tanya siapa Kau tanya siapa Cerita pasal Islam Dia cerita pula Islam tu eh? Yeah. Islam tu apa Isyak lah, subuh lah, lohor lah apa magasar lah maghrib lah jadi Islam tu dia la ilaha illallah macam-macam ya jadi insyaallah mungkin dalam rancangan lain kita akan jawab tentang apa yang dia tak faham supaya orang lain boleh faham kalau dia tak nak faham pun tak apa supaya orang lain yang dengar yang tengok Facebook dia live dia apa nama YouTube dia boleh faham dan kita jawab balik dengan penuh fakta eh. Janganlah kita sekutui Allah dengan sesuatu pun. La tushrik billah. Jangan. Allah suka kita menjadi orang yang bersih. Bersih daripada menyungutui Allah. Dan yang ketiganya. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Dan berpegang teguh kita dengan agama Allah. Jangan kita berpecah daripada agama kita. Jangan kita bergaduh sama-sama kita. Memceraikan tali silaturahmi di kalangan kita. Maka siapa yang berusaha menjaga tiga perkara ini Allah taala akan mengasihi kita tetapi awas dengan tiga perkara ini yang dibencinya yang pertama kata nabi sallallahu alaihi wasallam wa yakrahu lakum qila wa kathratas sual wa ida'atul mal ada tiga perkara yang dibenci oleh Allah subhanahu wa taala pertama membanyakkan bercakap pada sesuatu yang tidak ada faedah. Yang kedua, membanyakkan bersoal. Dan yang ketiga, banyak membuang-buangkan harta yang kita sebut sebagai membazir. Apa dia perkara yang Allah tak suka? Nombor satu ialah bercakap benda yang lara. Wallaghfi. Ya orang bercakap benda-benda yang lara, benda yang tak ada faedah. Ya, ini ni yang yang kita takut, tuan-tuan. Masa kita hari ini lebih banyak melihat gadget daripada melihat Quran. Baca benda yang terdapat dalam gadget kita ni, tuan-tuan, lebih daripada kita duduk semak Quran. Banyak masa kita ni dia habis menjadi uh, berbuah satu perkara yang tidak faedah. Artis bercerai, nyimang, isteri orang kaya nak failkan tuntutan bercerai apa kerja ni tuan ada untung kepada agama kita bincang benda-benda itu tak ada faedah banyak lagi urusan kita yang belum selesai banyak lagi amalan kita yang belum selesai baik kita selesaikan tanggungjawab kita yang kedua membanyakkan tanya membanyakkan bertanya ni bukan maksud bertanya ni kita kata banyak songeh Ha, yang ni yang tak nak ni banyak soal Kalau tak faham tak apa Ustaz saya nak tanya sikit Apa hukum ni? Tak apa Ya banyak soal-banyak soal ni tuan-tuan Banyak kira bicara ha, Besok datang semua buku 9 Nak pakai baju warna apa? Terpulang Ustaz kalau pakai baju Melayu boleh tak? Ha, itu banyak soal Orang dah kata datang Pakailah baju kaya apa Janji tutup aurat datang Ini dah banyak soal Ustaz kalau pakai baju Melayu Tak pakai samping boleh tak? Akhirnya jadi susah jadi susah. Eh, jadi kalau kita faham tu, tu isduk kita adalah senang. Jalan. Ya nak bagi susah tu eh, apa? Dan yang ketiganya ialah membanyak-banyakkan membuang harta. Eh, yang dipanggil sebagai sebagai Rabiah Muhammad Isha, Alhamdulillah Singapura Kelia Bila dengar hati rasa tenang Acik Kamal Kasmah Rohani Hujan lebat Rahmat daripada Allah Siti Muhammad Hamali Ustaz hari tu kata tak boleh lena Iyalah boleh ke Ustaz lepas buat ceramah <laughs> uh, Saya pun tak tahu tuan-tuan apa masalah saya Allah Ta'ala uji ramaknya Saya rasa dah masuk 20 hari dah 22 hari dah saya tak tidur langsung Ya, yeah? tak tidur langsung-langsung 24 jam tak tidur Eh, tapi tuan-tuan nampak kan eh, macam macam relax kan padahal eh, tak ada tidur tuan-tuan. Ya yeah, jadi kalau akak-akak abang-abang ada ubat sana ke boleh lah tolong-tolong saya kan bolehkan saya tidur dapat tidur 3 4 jam pun syukur lah. Eh, ini tak boleh tidur langsung itu tuan-tuan. Jadi uh, tapi alhamdulillah saya setakat 22 hari 23 hari ni saya nampak saya maintain lagi. Syukur pada Allah. Allah bagi kekuatan lagi boleh buat kerja lagi. Boleh main badminton lagi. Boleh buat tazkirah FB live lagi. Uh, boleh lagi. Uh, semua saya takut bila kesan uh, saya tidak tidur ini. Dia menjadikan uh, imun badan saya makin rendah. Jantung saya bekerja keras. Disebabkan saya tak cukup tidur ataupun tidak tidur. Jadi mungkin uh, sedikit sebanyak merok, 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 merok menimbulkan masalah di kemudian hari apa pun saya doa kepada Allah saya sihat insya-Allah mudah-mudahan bolehlah tidur ya baik kemudian daripada Salmi Kasman alhamdulillah dapat memberi ketenangan rohani dan jasmani daripada Nawi Yam is watching Saz Hamidong is watching thank you Okay, hujan lebat di Ipoh betul hujan lebat line tak clear lah pula Nur Salwani Annie buat macam mana ya keadaan tak clear betul sebut Allah selalu dalam masalah aja contoh macam bila tak gol bola penonton akan kata Allah yang ni yang saya sebut dalam ceramah tu bila tak gol bola aja Allah bila tak, aduh sikit dia Allah bila gol saja ye kan Terus lupa Allah pula macam-macamlah kita tuan-tuan jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita lihat di sini ada satu akak kita ni Ila Narmila. Dulu mula-mula dapat berita sakit ditambah dengan anak meninggal saya down sangat ustaz. Rasa Allah tak sayang kat saya. Tapi sekarang alhamdulillah saya semakin kuat sebab segala yang berlaku ada hikmah dia. Ya, ini satu perkara yang menimpa kita walana balwana kum bishayim minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath samarat wa bashiriss sabirin di akhir ayat tadi Allah Taala kata dan berikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar bila diuji dengan ujian-ujian termasuknya ialah ujian uh, kematian okey ujian kematian siapa yang tak akan mati semua orang akan mati cuma awal dan kemudian sahaja dulu dan kemudian sahaja yang kedua bila ada satu-satu uh, ujian yang melanda kita sebenarnya Tuhan nak bagi benda yang lain seperti mana yang saya selalu sebut dalam ceramah saya Allah Ta'ala bagi saya ujian macam-macam ya, sakit di fitnah, di sihir musibah, sakit tuan-tuan saya di sihir, sakit tapi bila saya kenang-kenangkan balik Masya Allah, banyak benda yang saya dapat banyak ilmu yang saya dapat bila saya disihir, disantau dan sebagainya. Ya, sebab itu akak-akak kalau rasa nak dapat ilmu banyak, perubatan, ilmu perubatan yang banyak, ah ha, minta lah kena santau ya. Ah <gay> ha, jangan minta pula kan contoh, rupanya Tuhan bagi kita musibah yang ini sebab dia nak bagi benda yang lain. Sebab tu orang tanya saya, ustaz, uh, ustaz tak tidur dah berpuluh-puluh hari, dah bertahun ustaz tak tidur. Ustaz rasa apa? Saya saya syukur. Saya relaks saya reda sebab saya tahu banyak nikmat yang Allah bagi pada saya dan mungkin Tuhan nak bagi benda yang lain sebab itu Allah Ta'ala bagi saya satu nikmat yang tak dapat pada saya nama dia tidur saya yakin bahawa Allah tak sia-siakan kita Allah akan jaga kita kita akan berada di bawah pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yakin selagi aku buat benda baik ni insya-Allah Allah, Allah Ta'ala akan jaga aku kalau gitu Allah setakat Allah tak bagi kita tidur Tak apa Mungkin tu anak bagi benda lain ha, Sebab itu Tolong kita pandang baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan Allah ta'ala akan bagi Benda yang lain Yang lebih baik daripada Apa yang kita dapat selama ini InsyaAllah Daripada Aiman Wong Sideburn style lah Ustaz macam Wolverine <laughs> Subhanallah Baik Kemudian daripada Nero, Dihau, Luba, Warren Salah satu sebabnya COVID-19 ialah agama Islam tidak diuniversalkan sejagat Namun dikomersialkan oh, kan? Ini kata-kata dia Islam tidak diuniversalkan ya? Yang adanya Islam dikomersialkan Mungkin itu pendapat dia uh, Tetapi Islam sekarang universal Di mana-mana pun Islam ni ada Okay, Islam mudah didapati. Saya pergi ke Jepun, Islam ada, orang Islam ada di sana. Ya malah bila saya sampai di airport, imigresen tanya saya tentang Islam, dia tanya saya tentang Islam. Saya nak semayang, ada airport nak semayang, dia tunjuk pada saya tempat musola untuk semayang. Jadi semuanya ada, cuma kadang-kadang Allah nak ajar kita sebab banyak orang yang membenci Islam buat fitnah tentang Islam. Ha sekarang Allah nak ajar proses pengajaran yang Allah nak ajar pada kita. Siapa yang ambil iktibar, dia akan ambil iktibar. Dia akan cari Allah, dia akan makin dekat dengan Allah. Siapa yang tak ambil iktibar, dia akan mula menyalahkan orang, mula menyalahkan Tuhan dan sebagainya. Baik. Kemudian Husna Yahya Adakah Covid ini musibah Atau bala kepada kita Ustaz Saya dah katakan tadi Musibah atau bala mengikut kepada orang Mengikut kepada tahap seseorang itu Mungkin bala kepada dia Mungkin ujian kepada orang ini Mungkin satu kenikmatan kepada orang ini Mungkin suatu musibah kepada seorang ini Mungkin satu bentuk Allah nak hapuskan dosa pada orang ini Iaitu mengikut keadaan Masing-masing Daripada Noe, JB, Z, Zarina eh, Sabar itu indah Pertama ujian Daripada Allah Dan ingatan daripada Allah Maka datanglah kepada kita Perkataan yang dipanggil Sebagai sabar Okey Ustaz Ahmad Usam is watching Hai Ustaz Ahmad Usam Ni sahabat lama saya ni Bila nak panggil saya ceramah ni Ya, yeah. kita insya Allah kita buat forum sekali ni Ustaz Ahmad Usam. Ya, insya Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, mudah-mudahan. Nah, ini Rabiatun Razali kemas dan cantik pejabat ustaz. Ini bukan pejabat saya. Ini ini ruang bacaan buku, ini adalah musola, ini adalah tempat untuk kita berdiskusi. di sini tempat dia ya. Pejabat saya kecil je. Mana ada ini bilik bacaan je tuan-tuan. Kemudian Alhamdulillah ramai kawan yang tengok dan share tadi Terima kasih kepada semua yang share Terima kasih kepada semua yang mengikuti kuliah kita pada hari ini InsyaAllah tuan-tuan yang dirahmati Allah Kita akan berakhir sebentar sahaja lagi InsyaAllah daripada Khairul Anwar Terima kasih Ustaz Jelas Ulasan Bak Semayang sebagai ketua keluarga InsyaAllah Muhammad Khairul Hanafi ustaz doakan kami istiqamah dan dekatkan hati dengan Islam. Anis Bujang, suara ustaz kurang jelas. Insyaallah kita akan perbaiki lagi mutu suara kita daripada masa ke semasa. daripada Rabi'ah Muhammad Ishaq, ustaz tak pakai cermin mata sebab dah pakai contact lens. <laughs> Tak ada tuan-tuan, memang salah kalau saya pakai spek ada sebelah ni bukan, tak ada kan? Ada sebelah ni. Kalau saya pakai lagi tak lagi tak nampak. Bila saya tak pakai lagi nampak pula tuan-tuan. Sebab tu saya jarang pakai spek sekarang. Ya, mungkin power dia makin berkurang ke bertambah ke, mata saya makin sihat ke, wallahu a'lam. Tapi tak ada contact lens, tak ada saya buat lasik ke laser ke, tak ada tuan-tuan. Ini original lagi setakat ni ya. Dan insyaAllah Amdan dan Salam Pening Okey Panas dia ya. Alhamdulillah Kami sini Hujan Muhammad Hafiz Salam Ustaz Lama tak jumpa Ustaz Lepas Covid nanti Kita mulakan balik pengajian di uh, Surau Al-Hassania Sofia selamat Alhamdulillah Ustaz jelas sangat Ustaz nampak handsome Tapi sedikit kurih uh, Kurih lah tak boleh tidur kan <laughs> Berminggu-minggu tak boleh tidur Tak apa Ustaz jadi patung Tak gerak-gerak Tak apa insyaAllah Nanti bila siap saya punya studio khas saya nanti Untuk kita buat sesi kuliah InsyaAllah kita akan buat masa tu Kita akan bergerak Saya akan bangun lah Kita ada penonton lah Sekarang saya sedang menyiapkan studio uh, di Al-Barakah Yang mana studio ini akan menerbitkan pelbagai program agama Di dalam Facebook dan juga di dalam Youtube tuan-tuan akan boleh ikuti ya apa juga program di sana Selepas lepas tu saya tak jadi patung dah ya saya boleh bergerak ke sana ke sini bergerak ke sana sendiri insyaallah Allah. Uh, abi ahmad salam sayang guru kami dari singapura ya saya pun sayang juga orang singapura terima kasih pada sahabat-sahabat saya di brunei di singapura yang mengikuti saya ya daripada singapura dah bertahun-tahun ya dan Uh, saya pun dah lama tak ke sana InsyaAllah kalau ada rezeki kita akan ke sana Dan tuan-tuan boleh uh, terus mengikuti saya Lain benar muka ustaz dengan saibah Misai tebal Misai tebal Ular sawah <gak> kan? Ini nampak tak tuan-tuan Misai tebal Ular sawa Ini cerita piramli tuan-tuan InsyaAllah tuan-tuan uh, Ustaz boleh tak buat FB live pukul 9.10 Tunggu pun gapah nak solat isyak Nak solat sunat lagi insyaAllah ...kita mula lewat sikit... kan komplain pula kami nak tidur... ...apa lah macam-macam kan... ...tak apalah kita akan cuba buat... ...Ustaz macam mana kita belajar... ...untuk reda dengan musibah yang datang... ...dan kita istiqamah... ...beramal bertakwa kepada Allah... ...daripada FDAR... ...ya saya dah cakap... ...bahawa... ...Allah Ta'ala maha baik... ...bila Allah Ta'ala bagi ujian pada kita tu... ...nombor satu jangan salahkan Tuhan lagi... Sabar dulu. Adalah sebab Allah bagi tu ukur kesilapan kita. Allah kita tak betul, Allah suruh perbetulkan balik. Kok kita ada dosa, Allah nak hapuskan dosa balik. Kok-kok ada benda lain yang Tuhan nak bagi yang tersembunyi selepas ini inna ma'al usri yusra selepas susah Allah Taala akan datangkan kesenangan Allah nak bagi benda senang yang lain sabar je ya. Allah Taala bukan zalim Allah Taala sabar dalam eh, suruh kita sabar dalam masa yang sama kita usaha usaha tawakal doa ya sebab kita disuruh mencari penawar atas musibah dan wabak balak dan sebagainya yang sampai Ustaz suara jelas tapi gambar tak bergerak. Kenapa ustaz line tak apa cantik lah tu. Ya? Suara ada tak apa. Janji jadi patuh kan. Dan insyaAllah tuan-tuan yang dirahmati Allah. saya rasa sekadar itu sahaja. Daripada Iruz Mas Ibrahim. Nak jadi menantu boleh tak? Ya nak jadi menantu boleh tak? Subhanallah. Nak jadi menantu ya laki ke perempuan airuz mas ni kan anak saya sekolah-sekolah semua lagi ya tak tahulah dah ya, sekolah lagi nak jadi menantu macam mana kan baik kemudian uh, tak ada apa lagi saya rasa banyak yang saya tak sempat uh, nak baca banyak sangat terlalu banyak berapa ya setakat ni yang bersama dengan kita pada malam ni saya tak dapat saya nak ni, baca banyak sangat ustaz nak nampak... past pada malam besok tuan-tuan uh, Mungkin kita lewatkan sikit Mungkin dalam 9.10 ataupun pukul uh, 9 sampai 9.10 Kita akan bawa tajuk 6 Jahanam uh, Bukan tajuk Piramli 6 Jahanam ni tuan-tuan uh, Adalah benda 6 Jahanam tu apa benda yang kita nak bincangkan pada malam besok Malam ni saya tak ada menyanyi-nyanyi lah Lagipun tak ada permintaan pun suruh saya menyanyi Ya malam besok saya saya menyanyi tuan-tuan. Uh, jadi mana yang nak tengok nyanyi tu tulis dalam uh, ruangan komen tu lagu apa nak insyaallah Yustan ke apa ke ha, kita usahakanlah tapi tajuk istimewa pada malam besok kita akan membicarakan tentang enam jahannam jadi mudah-mudahan perkongsian kita pada malam ini uh, mendapat rahmat daripada Allah Allah hapuskan dosa-dosa kita naikkan darjat kita Mudah-mudahan majlis ilmu kita ini akan berterusan dan saya cuba mengadakan FB live ini sampailah perintah kawalan pergerakan ini berakhir setiap malam kalau saya sihat kalau cuaca elok tidak ada aral tapi kalau tak ada saya akan bagi tahu awal, -awal supaya tuan-tuan tidak menunggu jadi kita sudahi dengan kita sama-sama kita membaca doa mudah-mudahan Allah terima doa kita memakbulkan permintaan kita bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah ya Rahman Tuhan yang maha gagah Lagi yang maha perkasa Kepadamulah ya Allah kami memohon Segala permohonan Kepadamulah kami meminta Segala permohonan kami ya Allah Kepadamulah kami menyembah ya Allah Engkau lah Tuhan yang maha agung Yang maha besar ya Allah kami bermohon padamu ya Allah Angkatkanlah wabak ini daripada kami ya Allah Jauhilah daripada kami ya Allah Jauhilah daripada negara kami ya Allah Ya Allah ya Rahman Peliharalah keluarga kami daripada wabak COVID-19 ini ya Allah Sembuhkanlah sahabat-sahabat dan saudara-saudara kami yang sedang bertarung Diuji dengan kesakitan ya Allah Berikanlah kesabaran kepada sahabat-sahabat Keluarga-keluarga yang mana telah pun meninggal dunia akan saudara mara mereka ya Allah Akibat wabak ini ya Allah Berikanlah ketenangan dan kesabaran pada mereka Ya Rahman ampunkanlah dosa-dosa kami Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah Kami banyak melakukan dosa ya Allah Jika sekiranya engkau tidak mengampuni kami Sesungguhnya kami berada dalam keadaan rugi ya Allah Ya Allah ya Rahman kekalkanlah istiqomahlah kami menuntut ilmu ya Allah. Mudah-mudahan kami mati dalam keadaan iman ya Allah. Mudah-mudahan kami mati dalam Islam ya Allah. Ya Allah ya Rahman peliharalah keluarga kami ya Allah. Peliharalah iman kami ya Allah. Peliharalah negara kami ya Allah. Pelihara dan berkatilah rezeki kami ya Allah. Robbana atina fid dunya hasanah wafil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala aain walhamdulillahirabbil alamin saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh